Fenomena air pasang besar di Kedah dijangka bermula hari ini. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razi dalam berita tengah hari. Empat lokasi di Kedah dikenal pasti berisiko berlaku fenomena air pasang besar yang dijangka berlaku selama tiga hari bermula hari ini. Lokasi terlibat adalah Kuala Kedah di daerah Kota Star, Kota Kuala Muda di Kuala Muda, Kuala Yan, Yan dan Kuala Jelun di Kubang Pasu. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Kedah Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Zairil Anwar Zulmuji berkata, ia dijangka berlaku pada awal pagi iaitu antara pukul 12:30 malam hingga pukul 2 pagi. Jelasnya lagi sebanyak 38 kenderaan darat pelbagai jenis dan 85 buah bot sedia untuk digerakkan ke kawasan yang terjejas dan 1100 anggota sukarelawan APM juga berada dalam keadaan siap siaga bagi menghadapi sebarang kemungkinan. Beliau turut mengarahkan pasukan penyelamat pantai di menara tinjau sekitar Pantai Merdeka dan pantai sekitar Pulau Langkawi khususnya Pantai Cenang untuk memantau pergerakan orang awam yang datang beriadah namun beliau menasihatkan orang ramai agar tidak melakukan aktiviti pantai buat seketika sepanjang tempoh fenomena air pasang besar Sementara itu keadaan banjir di Perak semakin pulih apabila jumlah penduduk terjejas berkurangan kepada 81 orang setakat pukul 10 pagi tadi. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri menerusi kenyataan berkata dua pusat pemindahan sementara PPS masih beroperasi iaitu di daerah Kerian dan Hili Perak dan satu PPS di Sekolah Kebangsaan SK Behrang di daerah Mualim ditutup pada pukul 8.30 pagi tadi. PPS Dewan Serbaguna Padang Tembak yang dibuka sejak minggu lalu masih menempatkan 40 penduduk daripada 12 keluarga manakala 41 penduduk daripada 9 keluarga keluarga pula dipindahkan ke PPS Sekolah Kebangsaan Cangkat Lobak. 25 projek pembangunan di Santubong yang diumum Tan Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar semasa menjadi ahli parlimen kawasan itu diteruskan kerajaan persekutuan. Jumlah keseluruhannya mencecah 12.5 juta ringgit. Tan Sri Dr. Wan Junaidi memaklumkan 19 daripada 25 projek itu terletak bawah unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri. Baki 6 projek lagi bawah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah. Cadangan pelaksanaan projek berkenaan dirancang dengan teliti bagi memenuhi keperluan masyarakat setempat. Beliau yakin penggantinya iaitu ahli parlimen Santubong sekarang, Datuk Seri Nancy Shukri akan terus memantau pelaksanaan kesemua projek berkenaan. Keperluan itu bagi memastikan ia siap mengikut jadual. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Aminuddin Harun menyatakan faktor sewaan premis yang rendah antara punca lambakan warga asing dinilai. Beliau yang juga pengerusi jawatan kuasa kerja keselamatan negeri berkata hal itu memberikan kesan kepada masyarakat sekitar berikutan ada antara mereka yang melanggar undang-undang. Dan juga saya mohon kerjasama daripada Uh, agen-agen uh, pekerja-pekerja ini, pekerja-pekerja asing ini supaya mengikut peraturan. Kita kita akan selalu buat operasi sebegini untuk mereka sentiasa mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Kita tak nak mereka dijadikan sebagai tempat nilai ini sebagai tempat mereka menghantar pekerja, meletakkan pekerja awal sebelum mereka ditempatkan, diletakkan di tempat-tempat yang lain. Beliau berkata demikian selepas operasi bersepadu Ops Sabung Agensi-Agensi Keselamatan dan Penguatkuasaan Negeri Sembilan 2023 dinilai. Dalam operasi itu, lebih 900 warga asing diperiksa dan 70 tangkapan telah dibuat atas pelbagai kesalahan di bawah Akta Imigresen menerusi 17 operasi yang dijalankan selama lima hari. Dua daerah menjadi lokasi tumpuan serbuan pihak berkuasa iaitu Seremban dan Nilai. Menteri Komunikasi dan Digital Fami Fadil hari ini hadir ke program Hari Bersama Komuniti Pusat Ekonomi Digital (PED) di Kampung Lohan Ranau. Sebelum ke Kampung Lohan, beliau berkesempatan melawat tapak projek Proof of Concept POC pemasangan peranti Staling di Kampung Langsad di Ranau. Perinciannya bersama Iswadiman Syamsuddin. Silakan Iswadiman. Baik Nurul, hari ini Yang Berhormat Menteri Komunikasi dan Digital KKD Fami Fadil melakukan lawatan kedua buah kampung di Ranau iaitu di kampung Lohan Ranau dan juga di kampung Langsa Ranau. Dan ketika ini saya bersama dengan Yang Berhormat Menteri untuk mengetahui lebih lanjut mengenai lawatan ke kedua-dua buah kampung ini. Selamat tengah hari YB. Selamat tengah hari. mungkin YB boleh terangkan lawatan kedua ke dua-dua buah kampung ini. Ya alhamdulillah pagi tadi kita ke uh, Kampung Langsat untuk uh, lihat pemasangan proof of concept unit Starlink ini uh, dapat membantu uh, menyediakan kemudahan uh, internet kelajuan tinggi uh, kita test tadi antara 100 ke 200 Mbps jadi sangat laju dan kita sediakan secara percuma untuk komuniti uh, sementara waktu kita juga teliti isu pemasangan menara baru dan akan ada sedikit perbincangan dengan uh, kontraktor esok insyaAllah bersama dengan Yang Mabuhat Ketua Menteri. Uh, selepas itu kita ke Kampung Lohan bersama dengan uh, Adun Paginatan, uh, Datuk Bidin dan uh, kita melihat usaha di Pedi Pusat Ekonomi Digital uh, meningkatkan. Uh, ekonomi bagi penduduk tempat uh, dan kami juga sempat uh, bertemu dengan beberapa usahawan tempatan melihat produk-produk yang mereka usahakan dan bagaimana dengan jualan secara online dapat meningkatkan pendapatan mereka uh, kita lihat potensi dia sangat uh, sangat tinggi kerana ada beberapa produk dari Kundasang contoh. Uh, macam uh, strawberry uh, kita ada macam-macam jenis serunding dia ada tunjuk tadi serunding tuhau, ya, uh, ada jeruk bambangan macam-macam dan, macam -macam, ya. dan uh, sebenarnya kalau dipackage dengan baik dan uh, di produk itu saya saya lihat boleh pergi jauh uh, jadi di sini kita lihat infrastruktur, iaitu menyediakan internet pada yang baik, yang mudah, yang murah untuk rakyat. Kemudian aplikasi penggunaannya termasuk di pusat-pusat ekonomi digital terdapat lebih 100, maaf terdapat dalam 18-20. Uh, pedi baru yang akan disiapkan di, di Sabah. Ada sejumlah lagi uh, tapi masih yang sama. Pedi-pedi yang sedia ada ni kita akan tambah baik. Uh, InsyaAllah pada 29 November di PICC Putrajaya kita akan umumkan hala tujuh baru bagi semua pusat ekonomi digital seluruh negara. Baik, B, eh, saya tertarik dengan pemasangan Staling di kampung Langsatran Staling yang kedua selepas di Keningau mungkin akan diperluaskan lagi ke daerah-daerah lain di Sabah ini yang mungkin masih memerlukan uh, capaian internet ini? Ya, betul. Uh, untuk fasa dua Proof of Concept, uh, kita akan sediakan sembilan unit yang akan dipasang di beberapa lokasi di seluruh Sabah yang bersifat Proof of Concept. Ini bermaksud uh, kita akan di setiap lokasi uh, membuat sedikit uh, testing, kita tengok bagaimana lebih ramai boleh manfaatkan atau kita boleh guna untuk tujuan-tujuan yang sedikit berbeza. Niatnya adalah untuk kita memahami keupayaan bagi unit-unit ini uh, serta kekangan Uh, juga set up cara cara ia dipasang. Jadi di uh, Kampung Langsat kita harap dia dipasang di masjid. Jadi kita harap uh, karea dan dan uh, penduduk yang yang datang ke masjid ataupun sekitar boleh dapat manfaat yang yang terbaik daripada internet yang lebih uh, lebih laju insyaallah. Baik, terima kasih Wabi. Terima kasih. Demikian tadi bersama dengan Yang Bapak Menteri KKD Fahmi Fadil yang telah pun bercakap mengenai pemasangan uh, staling dan juga pedi di negeri Sabah ini yang khususnya di Kampung Langsat dan juga di Kampung Lohan Ranau. Dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka, kembali ke Kota Media Angkasa Puri. Baik, terima kasih Iswadiman. Organisasi media memainkan peranan penting dalam memastikan industri kewartawanan di Sabah terus kekal utuh. Ketua Menteri Datuk Sri Haji Jinor berkata, ia penting bagi memastikan pelibatan lebih ramai generasi muda sebagai pelapis dalam bidang berkenaan. Jelasnya sudah tiba masanya untuk organisasi media menawarkan gaji dan insentif-insentif yang bersesuaian bagi memastikan lebih ramai generasi muda menyertai bidang kewartawanan. Dalam pada itu katanya kerjasama pintar antara pengamal media dan kerajaan negeri amat penting dan perlu terus diperkukuh untuk memastikan kejayaan yang dicapai menerusi hala tuju Sabah Maju Jaya dapat disampaikan secara terus kepada rakyat. Beliau berucap dalam majlis Kinabalu Press Awards KPA 2023 di Kota Kinabalu Pada majlis itu juga, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil meletakkan azam mahu memastikan tiada pemberhentian kerja berlaku dalam kalangan pengamal media selama beliau menggalas tanggungjawab selaku peneraju kementerian itu. Bagi tujuan itu, kementerian akan mengadakan sesi libat urus bersama pengamal media di seluruh negara. Menurutnya, sesi libat urus itu akan diadakan sebelum pembentangan rang undang-undang RUU Majlis Media di Parlimen yang dijangka pada tahun depan ia penting agar majlis itu antara lain mampu memainkan peranan menjaga kebajikan petugas media. Parlimen Malaysia dan Singapura sepakat jalin kerjasama erat sebagai rakan ASEAN dan membangun belia. Ia bagi menggalakkan usaha menggubalan dasar ke arah mencapai matlamat komuniti ASEAN yang mampan dan makmur. Bukan saja di peringkat kebangsaan, malah serantau. Kesepakatan itu dicapai menerusi pertemuan yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul bersama rakan sejawatnya dari Singapura, Tuan Yang Terutama Siakian Kian Peng yang berlangsung di Parlimen Singapura baru-baru ini. Kedua-dua speaker turut bertukar-tukar pandangan mengenai pelbagai isu dua hala dan serantau yang jadi kepentingan bersama. Ini termasuk keterjaminan makanan, kecerdasan buatan dan tenaga boleh baharu. Rukun negara bukan sekadar dilafazkan tetapi harus dihayati untuk mengekalkan semangat patriotisme dalam membentuk perpaduan kaum untuk hidup secara harmoni. Ketua Pengarah Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional, Datuk Cik Roslan Cik Daud berkata, selain program yang dianjurkan kerajaan, ibu bapa juga disaran memainkan peranan untuk mengajar prinsip rukun negara kepada anak-anak. Menurutnya, rukun negara haruslah diingati dan diamalkan untuk mewujudkan suasana harmoni dalam masyarakat berbilang kaum. Daripada masyarakat majmuk ini, kita memahami perbezaan. Ya, perbezaan. Tersebut. Nah, itulah yang unik Malaysia ini. Sebab itulah kita perlu memahami rukun negara tersebut. Ya, bagi memelihara kesepaduan dan juga perpaduan negara kita. Apa lagi ibu bapa balik ke rumah sepatutnya perlu diterapkan lagi. Ha? So, semua peringkat daripada rumah, keluarga, pergi tabika kita, ada elemen tersebut. Beliau berkata demikian selepas program eksplorasi rukun negara peringkat negeri Kelantan di Sekolah Kebangsaan Sri Wangi 2 di Gua Musang Kelantan. Selain ikrar rukun negara, antara aktiviti yang diadakan ialah persembahan kebudayaan, gerai pameran daripada Kelab Rukun Tetangga dan lakaran mural. Lebih 8000 peserta menyertai program larian wira 2023 anjuran Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT di Dataran Merdeka pagi tadi. Ketua Eksekutif LTAT Dato Ahmad Nazim Abdul Rahman berkata, sambutan yang diterima amat menggalakkan bagi tahun kedua penganjurannya. Jelasnya elemen ketenteraan ditekankan dalam program kali ini sebagai mengiktiraf jasa dan pengorbanan wira negara yang terdiri daripada warga Angkatan Tentera Malaysia, ATM. Kali ini kita mengharapkan dengan penyertaan yang begitu ramai ini, ia dapat meningkatkan penjenamaan LTAT itu sendiri penjenamaan anak-anak uh, syarikat termasuk Afin Bank uh, termasuk Buster Holdings uh, dan uh, keunikan larian uh, program larian yang kita anjurkan ini uh, iaitu yang bertemakan uh, Tentera Malaysia ramai uh, campuran uh, daripada pelbagai uh, peringkat latar belakang daripada Tentera Malaysia daripada LTAT, daripada anak-anak syarikat tapi yang paling ramai adalah penyertaan daripada orang awam sendiri. Beliau ditemui pemberita selepas majlis pelepasan peserta larian Wira 2023 yang disempurnakan Panglima Angkatan Tentera General Tan Sri Muhammad Abdul Rahman. Bangga satu sebab dapat support event ATM. Satu lagi untuk uh, individu diri sendiri ya lah, untuk kesihatan. Sebab pertama sekali saya nampak ada banyak penyertaan dan satu lagi untuk menyemarakkan semangat ketenteraan lah. Uh, saya, saya minta ada banyak lagi event macam ni lah sebab uh, untuk uh, uh, instil more patriotik semangat patriotik di kalangan semua remaja dan sebagainya. Program bermula seawal pukul 4 pagi dengan berlangsungnya tiga kategori larian serta aktiviti menarik seperti cabaran larian berhalangan, cabaran kecegasan tendera, karnival kanak-kanak dan cabutan bertuah. Seolah-olah membenarkan yang kamu itu seolah-olah membenarkan adanya perjanjian antara Israel dengan okay, okay. Tular di media sosial rakaman video cuba mengaitkan DAP dengan Israel. Biar betul, semakan pasukan biar betul mendapati yang merupakan tuduhan lama yang dikitar semula. Dan dakwaan terbabit ternyata fitnah tiada bukti yang boleh mengaitkan parti politik itu dengan negara haram Israel. Hakikatnya, sejak sekian lama DAP kekal dengan pendirian menyokong perjuangan Palestin. Bukan sekadar retorik semata-mata, barisan pemimpinnya yang bersama-sama membentuk kerajaan perpaduan lantang menyuarakan isu terbabit dan pastikan undang-undang antarabangsa terpakai sama untuk semua termasuk rejim pengganas Israel ini. Kita mengambil pendirian mengecam apa yang berlaku. Jangan petikaikan keilasan kita untuk menentang ke genosida yang berlaku. Tapi tiap-tiap tahun saya beli produk-produk bumi Palestin, minyak zaitun, buah kurma daripada kawan-kawan Palestin musnahkan pokok zaitun Palestin rakyat Malaysia kita sokong beli produk bumi hasil Palestine. Malaysia Palestin. negara bebas dan merdeka dan Malaysia ini akan kekal sebagai negara yang berdaulat yang akan pertahankan hak yang akan perjuangkan kebebasan dan kebebasan rakyat Palestin henti sebar fitnah dan cetuskan kegusaran ia merupakan kesalahan jenayah terima fitnah atau maklumat palsu segera lapor kepada SKMM biar betul tak pasti jangan kongsi Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia Madrid kini menjadi rakan kongsi hak penjenamaan untuk Loftus Road Stadium iaitu stadium ikonik kelab bola sepak Inggeris Queens Park Rangers QPR di London United Kingdom UK. Perjanjian hak penjenamaan selama tiga tahun itu merupakan platform yang sangat berharga untuk meningkatkan profil Madrid di UK. Melalui kenyataan, Madrid memaklumkan kerjasama ini adalah inovasi pertama untuk kedua-dua pihak menyatukan promosi sukan dan perdagangan selain dengan cara yang segar dan menarik. Platform ini juga dilihat sebagai penjenamaan bernilai tinggi dan alat pemasaran dalam menambah baik profil Malaysia di UK dan meningkatkan peluang ekspor Malaysia ke pasaran tersebut. Pasaran getah Malaysia dijangka bergerak dalam julat sempit kecenderungan lebih kepada trend menaik minggu depan. Ini disebabkan oleh situasi bekalan yang ketat. Bekas presiden Persatuan Pengeluar Sarung Tangan Getah Malaysia, Dennis Low berpandangan para peniaga perlu menyimpan stok kerana terdapat laporan mengenai hujan lebat di beberapa wilayah pengeluar getah, sekaligus menjejaskan produktiviti. Langkah itu juga bagi mengelakkan mereka daripada terperangkap dengan keadaan bekalan yang tidak mencukupi dan menjejaskan pendapatan. Sementara itu, pada asas mingguan, harga rujukan Lembaga Getah Malaysia untuk getah mutu Malaysia 20 meningkat 1.5 kepada 693.5 sen sekilogram. Isu-isu yang ditangani oleh pekerja sosial cukup rumit walaupun berdepan pelbagai cabaran. Kami sedia berkhidmat demi yang memerlukan. Sepuluh rakyat Palestin yang terbunuh dalam serbuan tentera Israel di kamp larian Nur Syams di Tebing Barat dikebumikan semalam. Pihak berkuasa Palestin mendedahkan serbuan pada Khamis lalu mengorbankan sekurang-kurangnya 12 warganya. Dalam serbuan berkenaan, tentera Israel juga memusnahkan infrastruktur selain merampas aset milik penduduk. Pada hari sama, rejim Zionis turut melancarkan serangan udara. Keganasan di tebing barat makin meningkat sejak Israel mula membedil Gaza pada 7 Oktober lalu. Dalam tempoh berkenaan, 70 rakyat Palestin di tebing barat terbunuh. Lebih 800 individu lagi turut ditahan tentera Israel. Serangan berterusan Israel ke atas Gaza mengakibatkan kemarahan penduduk dunia. Perarakan demi perarakan diadakan sebagai bantahan terhadap kekejaman rejim Zionis, juga tanda solidariti ke atas Palestin. Di Iran, ribuan penduduk turun ke jalanan sekitar Tehran bagi tujuan itu. Peserta protes membawa sepanduk dan melauahkan perkataan anti-Israel dan anti-Amerika. Penduduk Yaman pula menzahirkan sokongan terhadap Palestin dengan menyertai perarakan yang berlangsung di Sanaa. Bendera Palestin dikibarkan peserta perarakan. Mereka turut mendesak Zionis segera menghentikan penindasan terhadap rakyat Palestin. Protes menentang kekejaman Zionis turut berlangsung di Pretoria, Afrika Selatan. Penduduk mengadakan protes di pekarangan kedutaan Israel. Mereka mendesak kebebasan untuk penduduk Palestin. Protes sama turut diadakan di Mogadishu, Somalia. Ini pula susulan serangan Israel ke atas sebuah gereja ortodoks di Gaza baru-baru ini. Penduduk Kristian di Ramallah mengadakan upacara sembah yang khas untuk penganut agama itu yang maut dalam serangan berkenaan. Menurut media, serangan pada Khamis selalu mengorbankan 18 penganut Kristian. Namun jumlah mangsa yang meninggal dunia dipercayai jauh lebih tinggi. Keganasan di sempadan Israel Lubnan juga masih berterusan. Ia mengakibatkan penduduk hilang tempat tinggal. Penduduk kampung Diara Lubnan yang bersempadan dengan Kiryat Shmoni, Israel, terpaksa berpindah ke bandar berdekatan iaitu Tayyip. Kami selalu serangan rentas sempadan yang sangat besar berlaku di kawasan berkenaan. 20 hingga 25 rumah di perkampungan Diara Musnah dan tidak boleh lagi didiami. Israel pula telah mengarahkan lebih 20,000 penduduk di Kiryat Shmoneh berpindah sehari selepas itu kekerasan berterusan di sempadan Lubnan dan Israel telah meningkatkan kebimbangan bahawa pertempuran antara Hamas dengan Israel di Gaza akan mencetuskan konflik lebih luas di rantau berkenaan kumpulan Hizbullah Lubnan merupakan sekutu Hamas Tiga pesawat tentera British cuba menceroboh ruang udara Rusia di Laut Hitam Khamis lalu. Salah satu daripadanya dikenali pasti sebagai pesawat peninjau RC-135, manakala dua lagi pesawat pejuang Typhoon. Cubaan itu bagaimanapun berjaya dihalang Rusia. Dua jet pejuang SU-27 digerakkan dan mendekati aset udara British hingga kesemuanya mengubah haluan sebelum sempat memasuki ruang udara Rusia. Laut Hitam telah menjadi kawasan tumpuan utama dalam peperangan antara Rusia dengan Ukraine yang sudah masuk bulan ke-20. Presiden Rusia Vladimir Putin sebelum ini telah mengarahkan tentera udaranya meningkatkan kawalan di kawasan berkenaan. Ini termasuk menggerakkan pesawat dilengkapi peluru berpandu hypersonik bagi tujuan itu. Perkembangan hoki Piala Sultan Johor 2023, skuad remaja negara mengalami kekalahan kedua berturut-turut selepas tewas 1-3 menentang juara bertahan India malam tadi. Selepas gagal mengutip mata semasa menentang New Zealand pada asa pertama, anak buah Amir Rahim menampilkan persembahan lebih meyakinkan dan mendahului pada minit ke-13 di Stadium Hoki Taman Daya. Jaringan berhasil menerusi pukulan sudut penalti yang dimanfaatkan sebaiknya oleh Syahmi Irfan Suhaimi. Bagaimanapun, kedudukan itu tidak kekal lama. Apabila India berjaya menyamakan kedudukan menerusi lalagi Adib Yarajun pada minit ke-28, Lakra Amin Deep menambah jaringan India pada minit ke-37. Kali ini melalui pukulan sudut penalti. Gawang Malaysia bolos lagi pada minit ke-54 juga menerusi pukulan sudut penalti yang disempurnakan Rohit. Keputusan malam tadi meletakkan skuad muda negara di kedudukan terakhir kumpulan B sementara India di tangga teratas dengan empat mata diikuti Pakistan. Selepas ini Malaysia dijadual menentang Pakistan pada selasa. Bola sepak Liga Super Johor Darul Takzim JDT terpaksa bermandi peluh sebelum menewaskan Kelantan United FC KUFC 2-0 pada aksi Liga Super di Stadium Sultan Muhammad keempat Kota Baru malam tadi. Bermain di laman sendiri menentang juara Liga Super 2023, KUFC tampak bersedia terutama di barisan pertahanan apabila seringkali mematahkan serangan bertubi-tubi pasukan pelawat. Muhammad Syami Safari terlebih dahulu nyaris menghasilkan gol pembukaan pada minit ke-10 buat JDT namun sekadar melepasi tiang gol KUFC. Selang dua minit, Diogo Luis Santo gagal menterjemah gol selepas menerima umpanan cantik Muhammad Nazmi Faiz Mansur ketika gawang tuan rumah sudah terbuka luas. Cubaan jarak jauh Fernando Martin Forestieri juga tersasar pada minit ke-25 sekaligus menyaksikan Harimau Selatan terus kempunan jaringan. Kedua-dua pasukan terikat tanpa jaringan selepas berakhir separuh masa pertama. Gol yang ditunggu-tunggu JDT akhirnya tiba menerusi pembatalan Forestieri pada minit ke-74. Berbaki seminit sebelum tamat perlawanan, pemain gantian Bersenda Silva mengesahkan kemenangan JDT dengan rembatan kencang untuk gol kedua. Harimau Selatan. Isu tunggakan gaji tidak menjejaskan tumpuan pasukan Kedah Darul Aman KDAFC untuk terus mengejar kedudukan kedua Liga Super. Ini selepas pasukan bimbingan Nafuzi Zain itu menewaskan Negeri Sembilan FC 3-0 dalam aksi di Stadium Darul Aman petang semalam. Pada perlawanan itu, gol pertama Sang Kenari muncul pada minit ke-14 apabila Kapten Manuel Oud bijak melakukan pembatalan lencong di luar kotak penalti yang gagal dijangkau Sih Izhan. Berselang dua minit, KDFC menggandakan jaringan apabila hantaran penyerang import Ifedayo Omosoyi berjaya disudahkan oleh Amirbek Baik Juraboyev. Ifedayo memastikan KDFC menang bergaya menerusi jaringan ketiga pada minit ke-58. Berbaki tiga perlawanan KDAFC berjaya mengumpul 50 mata. Dua mata di belakang Selangor FC. Berjaya untuk mencatatkan nama selaku pencari. Baik saudara berita tengah hari berakhir di sini. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani tekad perpaduan, penuhi harapan.